Subhanallah. Masya Allah. Tabarakallah wa ta'ala. Ini adalah suasana pada malam yang ke-26 Ramadan. Keadaan manusia bertawaf Baitullahil Ka'bah di Makkahul Mukarramah, tempat kelahiran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Di tempat inilah pernah disaksikan bagaimana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menerima penghinaan kaumnya, diejek, dicaci, dipukul, diganggu dan disakiti. Pernah disebutkan di dalam sebuah riwayat sirah, suatu ketika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah bersujud di hadapan Kaabah. Datang orang-orang kafir mengganggu Rasulullah dengan meletakkan bangkai unta di atas tengkuk Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Begitu beratnya bangkai unta tersebut sehingga Rasulullah sallallahu alaihi wasallam terperangkap di dalamnya. Sehingga datang anak andanya, Siti Fatimah yang masih kecil ketika itu, menguis dan menarik bangkai unta daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yang kelihatan baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam dalam keadaan yang tercungap-cungap kerana sukarnya mendapat pernafasan. Demikian saudara-saudari yang dimuliakan Allah, pengorbanan Nabi kita, jasa beliau yang begitu besar sehingga nikmat iman dan Islam yang kita kecapi pada hari ini adalah di atas pengorbanan, tangisan dan penderitaan yang telah dilalui oleh baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Lihat begitu ramai manusia pada hari ini yang datang ke Baitullahil Kaabah. Keberkatan daripada dakwah yang dilakukan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hidayah terpancar ke seluruh alam sehingga manusia daripada pelosok benua, daripada segenap negara-negara, daripada timur ke barat, dari utara ke selatan, menerima cahaya Islam, cahaya kebenaran yang dibawa oleh baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Hari ini kita lihat bagaimana manusia yang berdatangan ke sini, datang daripada jauh, berpusu-pusu untuk menagih redha Allah Subhanahu wa taala, untuk mendambakan cintanya, untuk memohon rahmat dan meminta keampunan yang besar daripada Allah Subhanahu wa taala. Segala-galanya di atas ketauhidan, kepercayaan dan keyakinan kepada Allah, dan yang perkara-perkara yang dibawa oleh kekasihnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala menerima seluruh amal ibadah kita dan membawa kita ke kota suci ini untuk menjadi saksi kepada bagaimana manusia daripada seluruh dunia, daripada Fiji ke Chili, daripada Rusia ke Afrika, merentas segenap lautan benua dan pulau-pulau, manusia berdatangan ke sini di atas keyakinan dan keimanan kepada Allah dan Rasulnya sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan tanah-tanah di sini pula menjadi saksi kepada kita di hari akhirat kelak, ke atas keimanan kita, kepercayaan, keyakinan dan tawakal, syukur dan sabar. Mudah-mudahan Allah meninggikan darjat kita semua dan mengembalikan kita kepada fitrah asal, iaitu mengenal Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin.